Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, class. Okay, so for today, kita akan masuk berkenaan dengan 8.3, Application of Recombinant DNA Technology. So, the learning outcomes is to describe the application of recombinant DNA technology using cDNA dan kita akan lihatlah macam mana penghasilan produk insulin yang sebelum cikgu dah cerita. Tapi more or less, lebih kurang sama je macam 8.2, cuma dia ada sedikit spesifik pada selection of DNA tu. Okay, ni contoh-contoh dia. Glowfish yang sekarang ni kita dah buat. Kita menghasilkan ikan yang boleh menyala dan gelap. Cantik lah. Sekarang ni dah memang dijual. So, biasanya ikan ni kita dah masukkan gen daripada obor-obor biasanya untuk bagi dia glow in the dark. Okay. Lepas tu ni pun sama. Kucing pun boleh menyala dalam gelap. So, tak payahlah panik cari miau-miau mana kan. So, ini satu lagi adalah berkenaan dengan penggunaan gen daripada ikan yang kita masukkan pada tomato untuk menjadikan kulit tomato tu lebih cantik dan lebih tahan lama dekat kedai. So, kalau ikut yang asal, tak sampai 20 hari pun dah mereput macam ni. Dia tahan 10 hari je. Tapi, kalau tomato yang telah genetically modified tu maksudnya tomato yang telah di-alter genetik dia. So, kita lihat after 45 days pun cantik lagi. So, ini satu lagi yang kita guna secara komersial. Ini adalah pokok yang boleh macam ala-ala avatar lah. Avatar kan pokok bernyala kan. So, kita ambil daripada firefly lah. Ha, ni antara kunang-kunang punya genetik. So, dia boleh emitkan light in the darkness. So, ni kita gunalah jellyfish gene dengan fireflies punya gene yang boleh bioluminescent. Bioluminescent ni maksudnya yang boleh menyala dalam gelap. So, therefore, kita gunakan untuk injekkan dalam pokok-pokok ni. So, diharapkan pokok-pokok ni boleh menyebabkan penggunaan lampu dekat jalan-jalan berkurang. Lah. Ini memang dah ada lah. Dia dah design dekat Dutch. Tapi tak adalah well known guna lagi. Okay. So kita akan lihat berkenaan dengan mass production of insulin using cDNA. So sebelum ni cikgu dah bagi tahu pada kamu bahawa orang yang ada penyakit diabetes, dia kena dapatkan insulin daripada luar sebab dia ada masalah pada pankreas dia. So therefore insulin daripada pankreas tak boleh dihasilkan. That's why dia kena inject insulin selalu. So sebelum ni, biasanya kita ambil insulin tu daripada animal. Iaitu contohnya macam cattle, lembu. So bila kita guna daripada lembu, masalahnya adalah ada allergic reaction. Ada setengah orang tak boleh terima daripada lembu punya insulin. That's why they invent satu mekanisme baru iaitu why not kita ambil daripada kita. Tapi bukanlah ambil daripada manusia yang mana manusia kena buat kilang, ramai-ramai manusia jadi mangsa untuk hasilkan insulin. Tak, ni bukan macam tu lah. Tapi caranya adalah kita ambil gen daripada kita, kita masuk dalam badan organisme lain iaitu bakteria. Bakteria tu yang membanyak dan hasilkan insulin dan kita ambil insulin yang telah terhasil tu daripada bakteria tu. Penghasilannya daripada E. coli. Walaupun kita ambil daripada E. coli tapi dia macam semata-mata sekadar tumpangan, sekadar kilang. Gene tu daripada kita. So that's why dia tak ada masalah untuk berlaku rejection, tak ada masalah allergic. Dan apa yang kita dapat tu sebenarnya still human insulin. Dia bakal jadi bakteria insulin. Tiba-tiba inject bakteria pula. Tak. Kita hanya akan ambil insulin daripada bakteria saja. Kita tak masukkan bakteria tu dalam badan pesakit diabetes. So insulin yang telah terhasil daripada bakteria yang ambil sebenarnya asal daripada human, kita panggil dia sebagai humulin. So, apa kelebihan insulin yang kita guna secara genetic engineering ni? Satu, dia safe sebab datang daripada kita. Yang kedua, dia compatible. Memang ya, kita punya. Yang ketiga, halal. Tak ada masalah sebab kita guna bakteria je pun. Dan yang keempat, cheaper sebab kita guna bakteria untuk ternak yang senang untuk membiak. Dan kemudian, dia punya production boleh buat dalam keadaan yang large quantities. Okay, so process just the same like the production of gene cloning. Sama ada isolation, cleaf cut, insertion, transformation, application as well as screening. Sama sahaja. Okay, cuma part dekat sini je yang lain sedikit. Yang lain semua sama. Okay, so kita lihat dulu isolation. Isolation cikgu dah beritahu ada dua keadaan. Satu kita ambil daripada plasmid. So sama, kita akan ambil plasmid daripada E. coli. Dan E. coli ni juga akan jadi medium untuk dimasukkan balik. Bawa keluar daripada dia dan kita masukkan balik dalam dia. Dalam E. coli mesti kena ada dua marker gene iaitu AMPR gene. Dan satu lagi mesti ada MCS kat sini, multiple cloning site. So kita akan putuskan pada LZ gene tu lah nanti. Okay. Yang kedua adalah DNA, gene of interest. Beza yang sebelum ni, dalam general punya methods of gene cloning, kita just kata kita ambil gene of interest daripada kromosom mana-mana. Tapi hakikatnya, in real life, awak kena buka sel ni, awak kena buka nucleus dan lepas tu awak kena cari DNA yang panjang-panjang gila ni, awak cari pula dia punya gene yang mana kita nak. Awak kena nak ambil gene of insulin kat sini. Tapi lalas terjumpa gene bulu hidung panjang. Lepas tu sini gene yang suka tidur dalam kelas. Benda lain yang awak
awak nak ambil, benda lain yang awak dapat. So therefore, in real life, kita tak ambil DNA. Kita akan ambil insulin ni daripada mRNA. mRNA lebih praktikal. Sebab kalau kita lihat balik tajuk chapter 6, expression of biological information, transcription hanya akan menghasilkan short segment of copies yang kita nak. Dan this short segment akan undergo translation menjadi polypeptide chain yang kita nak. So memang awak akan dapat specific product. So itu yang bagusnya dengan mRNA. Just that mRNA tak boleh masuk directly into the plasmid sebab plasmid adalah DNA. Jadi mRNA yang awak ambil daripada insulin, you have to convert it into DNA. That's why kita akan guna proses reverse transcription menggunakan enzim nama reverse transcriptase. Jadi reverse transcriptase ni dia akan terbalikkan proses lah. Kalau sebelum ni transcription kan, awak akan dapat DNA menjadi mRNA. Sekarang kita terbalikkan dia, mRNA menjadi DNA. That's why namanya reverse transcription. So DNA yang kita akan dapat, kamu tak boleh namakan sebagai DNA, kita kena namakan dia sebagai cDNA. Sebab dia adalah DNA yang kita hasilkan dalam lab dan dia hanya ada gen yang kita nak sahaja. Kenapa insulin obtain rather using mRNA daripada DNA? Sebab satu, susah nak cari gen kalau guna DNA. Lepas tu mRNA tak ada intron. DNA contain intron dan mRNA specific coding for that target gene. Okay, that's why kita guna mRNA. So how this mRNA will be used to form cDNA? Jadi reverse transcriptase ni, dia akan baca bacaan mRNA yang single strand ni daripada bacaan 5 ke 3. Sama macam translation. So from the 5' to 3' of the new strand, dia akan adding new DNA nucleotide. Reverse transcriptase yang akan buat. So kita akan dapat the single strand kat sini. Tapi you have to remember, DNA adalah double strand. Awak baru dapat satu strand kat sini. Jadi nak form another strand, kita kena make sure mRNA yang kita dah ambil, kita kena degradekan siap-siap. Kenapa degrade? Supaya dia tak menyusahkan untuk kita combinekan DNA yang baru dengan DNA yang dah terhasil ni. So kita kena degradekan dia dengan ribonuklease, okay, supaya tak campur. Tadi dah dapat single strand, so 5' to 3' tadi. Sekarang kita nak hasilkan the strand. Jadi caranya, guna je lah DNA polymerase. Sebab DNA polymerase memang fungsinya untuk buat DNA replication, untuk hasilkan one strand menjadi two strand. Jadi prosesnya samalah macam DNA replication, cuma tak adalah complicated sebab tak perlulah nak unwind ke whatsoever kan. So dia punya tu simple saja, just adding nucleotide pada this cDNA punya single strand. So kita akan dapat dua strand kat situ. But you have to bear in mind DNA primer is required. So maksudnya kena ada primase lah kat sini. Cuma kita tak guna primase RNA, kita guna DNA terus. So tak perlu dah lah tukar RNA nucleotide jadi DNA nucleotide, tak perlu dah. So simple. So dapat double strand cDNA. Jadi bila double strand cDNA terhasil, dah memang tak ada intron lah, solid. Sebab mRNA sendiri pun tak ada intron. Bila DNA kita ni betul-betul cukup-cukup je untuk apa yang kita nak tadi, daripada awal sampai akhir memang untuk human insulin, tak ada extra. Jadi nak potong kat mana? That's why kita kena tambahkan adapter ligation. Bila awak tambahkan extra kat tepi ni, jadi apa yang berlaku? So awak akan potong masa sticky end tu kat sini. Dan ini pun sama. So dia tak adalah termakan gen yang kita nak. So kita akan guna adapter ligation ni, tambahkan menggunakan DNA lagi. Maksudnya fertilizekanlah phosphodiester bond addition of DNA nucleotide dekat hujung ni. So itu function adapter ligation. Jadi bila masuk second step, so boleh cleave lah dengan reaction enzyme yang sama. So yang plasmid akan potong dekat lac Z region. Kemudian kita akan potong dekat cDNA ni untuk hasilkan sticky end. Ha, ni memang kalau insulin memang kita confirm dia sticky end eh. So awak kena ingat lah bacaan dia pun GAA-TTC, iaitu menggunakan ECO R1. So ECO R1 ni datang daripada E. coli sendiri. So kita ambil dia untuk potong dekat bacaan GAA-TTC kat sini. Potong sini, yang ini pun sama, potong kat sini. So sini dah potong sticky end. Dekat sini pun dah potong sticky end. So kita guna insertion enzyme untuk potong phosphodiester bond dia. After that kita buat insertion, lekatkan menggunakan DNA ligase. Kita akan formingkan phosphodiester bond. So bila lekat completely, jadi kita nampaklah kat lac Z gene dia dah disturb. Sebab kenapa ada gene of interest kita. Tapi again, cikgu dah beritahu dalam nota mind map kita sebelum ni, akan ada possibility plasmid tu tak mengandungi gene of interest, iaitu kita panggil dia sebagai non-recombinant plasmid. Lepas tu kita buat step yang sama, transformation and amplification. Kita masukkan dalam badan host cell, kita kena guna cold calcium chloride, lepas tu followed by heating supaya bakteria tu boleh senang terima plasmid. Jadi possibility yang ni pun sama juga, ada tiga. Satu, bakteria tu ada recombinant plasmid. Yang kedua, bakteria tu ada non-recombinant plasmid, maksudnya plasmid
tu tak ada terima gene of interest. Dan yang ketiga, bakteria tu tak ada langsung plasmid. So that's why kita kena follow by screening. So bila buat screening, sama juga kita akan guna ampicillin dan sugar SGL. Kita letakkan pada plate tadi. Dan bila kita letakkan, nanti kita akan lihat bahawa bakteria tak ada plasmid tak boleh survive langsung. Dia tak tumbuh koloni sebab dia tak ada AMPR gene. Manakala bakteria yang recombinant plasmid dengan non-recombinant plasmid ada koloni. Tapi beza white and blue. Kalau dia white kat sini, maksudnya dia tak boleh hydrolyzekan sugar SGL lah. Maksudnya sugar SGL dia rosak. Kenapa? Sebab like that gene dia telah disrupted sebab dia ada gene of interest. Inilah dia recombinant plasmid. Jadi kita akan selectkan white colonies. White colonies ni yang kita akan ternakkan masuk dalam fermentation tank. Fermentation tank tu maksudnya kita guna tangki lah. Kalau guna agar plate ni makan ruang. Why not masukkan dia segala makanan dia tu masuk dalam tangki dan boleh buat dalam meskin. So nanti kita akan biarkan this recombinant DNA yang ada dalam bakteria ni, dan nanti bakteria ni of course lah akan buat cell division. So mula-mula dia akan buat DNA replication, lepas tu dia akan divide banyak-banyak-banyak. So awak akan nampak ni ada banyak copies of this DNA. So lepas tu nanti bakteria ni sendiri pun dia mesti akan undergo expression, iaitu transcription and translation. So of course dia nanti akan baca DNA yang ada pada plasmid dan akan hasilkan insulin melalui proses translation. Apa yang kita buat hanya extract je lah. Kita extractkan je insulin yang nampak ketul-ketul ni kan. Kita bukan ambil bakteria, kita bukan ambil plasmid, masukkan dalam jarum suntikan untuk patient yang diabetes tak tak. Dalam suntikan tu hanyalah insulin totally, protein yang ambil daripada E. coli tapi sebenarnya asalnya daripada kita. Okay.